Lalu sampai awal ni. kawan-kawan lama. Orang dah buang kan. Makan dulu. Aku tak tahu buat macam mana lah dengan bos. Pukul 7 aku ejah nak bawa. Aku ejah sampai pukul 8. Tu pun tak sampai kau. Kau cakap nak bensin. Dah sampai kata bidu. Saya dah sampai. Tu aku menempati masa, betul tak? Ngam-ngam kan? Ngam-ngam pun. Aku sampai hang tak ada lagi. Apa pun sebelum kita pulang lagi tapau je. Ayam tapau sekali ya. Ayam beli ni, ayam beli dekat Semia tu ayam apa? Hotel ke apa? Ini mungkin cukup pecah kan? Mana boleh pecah. Buah macam ni. Dia tahu. Kalau ikan ke dia tu. Sekedar bertanya, mengapa wajahmu selalu berduka? Lenyapkan pandangan dan serta cemburu. Mana ni ya? Baru. Sampai sudah. Rasanya lebih 2 tahun dah tak sampai sini. Oh lama-lama. 2 tahun. Rangka hari ni ramai orang pula. Tu dah besar.
Tidak ramai, tak ada orang. Selalu tak ada orang. Boleh tinggal. Aduh, tani pun mengoh ni. Dah lah bekalan banyak. Dia lari. Dia ingat hang. Kalau tekok bawa ni lah. Bawa pibet lah. Bawa ni. Dia laju tu. Dia laju. Mampu punya kerak. Itu bagian tiup batu lah. Penat lah. Bau pipi. Askar apa? Tidur. Oh lah. Tak payah lah. Rasa teruk sekali. Berjaya juga. Oh, ramai hari ni. Ni checkpoint. Oh, ramai. Oh. Tapi tu kosong. Boleh. Jauh elok lah. Santai. Koi ya.